Kuala Lumpur, sebanyak 50 motosikal dan 4 kereta musnah 100% dalam kebakaran di projek perumahan rakyat PPR Intan Baiduri di sini awal pagi Jumaat. Pusat Gerakan Operasi Kuala Lumpur dalam satu kenyataan memaklumkan menerima panggilan kecemasan itu pada jam 4.22 pagi. Menurut kenyataan itu, kebakaran melibatkan kedai bengkel separuh kekal di blok CPPR berkenaan dan merebak ke kawasan parkir. Kebakaran memusnahkan motosikal dan kenderaan di kawasan parkir blok berkenaan. Pasukan bomba mengambil masa 7 minit bagi mengawal kebakaran dengan menggunakan dua aliran bantu mula, katanya dalam kenyataan pada Jumaat. Kenyataan itu turut memaklumkan kebakaran tidak melibatkan kemalangan jiwa dan punca kejadian masih dalam siasatan. Seramai 15 anggota melibatkan dua jentera dari Balai Bomba Penyelamat Jinjang dan Gombak Selatan terlibat dalam operasi itu, kata kenyataan itu.